bila orang buat kajian, kenapa kita tak dapat benefit sedangkan kita dah puasa? Kerana kita makan tak ikut cara Nabi makan. Assalamualaikum, hari ini saya nak cerita berkenaan puasa, perkara yang mungkin doktor anda ataupun ustaz anda tak cerita. Okey. Hai pada mereka yang belum mengenali saya Dr. Zamir Hilman. Saya bantu orang kurangkan berat badan, reverse type 2 diabetes ataupun kurangkan ubat, dan juga mereka yang ada fatty liver dan mereka nak reverse fatty liver mereka. Kita kena tengok balik apa itu puasa. Okey, berpuasa itu adalah menahan diri daripada ... So sama ada kita menahan diri daripada makan, menahan diri daripada minum, menahan diri daripada perkara yang tidak baik, menyebut perkara yang tidak baik. Okey, kita juga menahan diri daripada toxic people. Okey, toxic environment. Okey, and a lot of other stuff lah. Okey, so kenapa kita kena berpuasa? Okey, dari segi perspektif medical perspektif. Okey, sekarang berpuasa itu adalah salah satu benda yang agak famous sekarang. Dulu pun saya tak berapa tahu pasal puasa ni, until saya belajar berkenaan puasa. Okey, kenapa kita kena puasa sebulan dalam setahun, setiap tahun kita kena buat. Dan kenapa? Okey, berpuasa ni adalah satu proses detox, okey, yang kita diajar oleh Tuhan. Dia di-prescribe, okey, oleh Tuhan. Tuhan dah prescribe untuk kita. Okey, now every year you have to fast a month. Okey, fast a month. Why? Because you have to detox yourself. Okey, by spiritual detox, mental and physical detox. Okey, physical, biological, okay, physiological. Okay, and the things that we don't know about fasting, okay, dulu kita tak tahu. Okay, sebenarnya dia banyak benefit. Okay, dan banyak benefit. Dia bantu kita untuk fokus, lebih fokus, ingatan kita lebih fokus, kita rasa lebih bertenaga. Kita rasa macam tak bertenaga. Sebenarnya actually ada hormon yang berkait bila kita berpuasa. Okay, bila kita berpuasa, hormon epinephrine and also sympathetic nervous system kita akan naik, and that time kita akan rasa lebih fokus. Okay, bila kita ada epinephrine, adrenaline, kita akan lebih fokus. Okay, pada awalnya kita tak biasa, kita rasa letih sebab kita punya craving to food. It's not because of berpuasa, tapi sebab kita tak biasa. Okey, kita tak biasa. Biasanya kita duk mengunyah. Okey, dan nutritional guideline suruh kita makan 6 kali sehari, which is wrong. Okey, and kita diajar macam tu dah lama, dan lebih ramai orang kena diabetes, obesity, hypertension, dan we blame fat, we blame salt, okay, we blame other things. Okey, and kita silap. Okey, the food system dah berterabur, dah rosak. Okey, banyak cerita saya nak cerita pasal food system. Okey, tapi saya takkan cerita sekarang. Okey, and then hormon lain adalah insulin. Okey, hormon insulin juga akan mula turun. Bila hormon insulin turun, kita akan badan akan gunakan mula-mula badan akan gunakan glycogen. Untuk glycogen ni ada gula simpanan dalam hati. Okey, dia dah akan gunakan, dan insulin kita akan mula turun, dan proses pembakaran lemak akan berlaku. Okey, so kita yang agak perut kita buncit ni, kita boleh senang kuruslah, boleh senang waistline kita, waist kita senang turun. Okey, so because bila kita ada metabolic disease, kita akan develop more fat around our abdominal area. Okey, ada benefit dia adalah kita juga akan lebih mudah untuk kontrol gula, sebab kita menggunakan simpanan gula kita. Okey, kita ada gula simpanan. Sebab tu bila kita bangun tidur, okey, mula-mula malam tadi kita cek gula, mungkin rendah sebab kita dah ambil ubat, okey. And then pagi esok dia naik.
Okey, pagi esok kita bangun dia naik. Sebab apa? Sebab kita actually fasting. Bila kita tidur kita fasting. Okey. Kita tak makan, dan masa kita tak makan, gula akan dikeluarkan dan akan digunakan. Okey. Sebab tu orang pelik kenapa gula naik. Alright. So banyak reason lain juga kita berpuasa. Bila kita berpuasa, kita merehatkan perut kita. Okey, kita merehatkan perut kita. Dan bila kita rehatkan perut kita, okey, dia ada buat satu kajian di mana dia tengok, ada yang membuat kajian lah. Okey, dia tengok orang yang yang praktis fasting during Ramadan ni, dan dia kira microbiota, okey, microbiome dalam perut, okey, and the good microbe makin naik. Okey, that is a good thing. Okey, bila mikrob dalam perut kita makin naik, dia akan menstabilkan natural culture dalam perut kita. Okey, now kenapa natural culture dalam perut kita dah rosak? Okey, kerana kita selalu makan, okey, dan kita selalu makan benda yang proses, kita selalu makan benda yang banyak antibiotik seperti ayam. Okey, ayam yang kita makan hari-hari, okey, ada antibiotik. Okey, sebab dia inject antibiotik. Okey, kalau kita tak beli yang organik, kita akan dapat yang inject dengan antibiotik, dan dia akan menyebabkan kita resistance dengan antibiotik. Okey, bukanlah sebab doktor yang bagi ubat antibiotik, okey, tapi kebanyakan sebab ayam yang kita makan hari-hari. Alright. Sebab tu saya dah stop beli ayam yang di-inject. Okey, saya dah stop beli. Tapi bila kita punya microbiome naik, okey, kita punya gut health juga akan naik. Okey, dan percaya ataupun tidak, okey, anxiety berkait dengan gut health. Okey, berkait dengan intestine kita. Immunity berkait dengan intestine kita. Bila kita rehatkan perut kita, especially bila kita makan benda yang ada fiber, dia akan feed the microbiome in our gut, dan microbiome itu akan mengeluarkan sesuatu yang akan juga beri makan kepada immune cell dalam kita punya perut. Okey, so kalau microbiome kita bagus, sihat, kita pun juga akan mendapat immune system kita juga akan makin baik. Okey, dan bila immune system kita makin baik, okey, dan juga gut health kita makin baik, kita punya orang yang ada anxiety sebelum ini, dia akan makin kurang. Okey, the anxiety punya attack akan kurang. Okey, dan ramai orang yang buat fasting lama-lama dan dia makan benda yang good food, okey, dia akan makin baik. Okey, dia tak ada dah tak ada anxiety. Just eat good real food, you will have no issue. Okey, now saya nak cakap pasal makanan yang kita kena makan bila kita berpuasa. Okey, bila kita nak break our fast. Okey, so apa yang kita kena makan? Kita boleh ikut sunnah. Okey, masalah dengan kita hanya ikut apa yang Nabi makan. Kurma, kita makan kurma kerana Nabi makan kurma. Okey, kurma adalah bagus, saya tak deny. Kita kena ingat kita kena tahu situasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu. Kebanyakan penduduk Madinah adalah petani, okey, dan yang menanam tamar. Okey, dan dia ada banyak tamar. Okey, dia tak ada peti sejuk. Dia tak ada nasi macam kita, nasi putih. Okey, dia tak ada ayam dan daging yang dalam peti macam kita. Dia tak ada banyak sangat buah-buahan. Okey, buah-buahan lain. Dia tak ada banyak buah-buahan. Okey, durian pun tak ada masa tu. Okey, dia tak makan macam kita makan. The problem pasal orang Islam, bila orang buat kajian, kenapa kita tak dapat benefit sedangkan kita dah puasa? Kerana kita makan tak ikut cara Nabi makan. Kita makan macam hari-hari kita makan. Kita makan macam kita beraya. Okey,
Macam kita raya. Nabi suruh raya bila kita dah habis puasa. Tapi kita raya, kita dah beli kuih-kuih semua. Okey, dah berbuka, kita makan kurma 3 biji nak ikut sunnah. Kita actually tambah. Okey, kita ikut sunnah tapi kita tambah makanan. Okey, kita dah ada makanan, kita tambah kurma. Jadi itu betul ke tak betul? Okey, so kita dah ada Nabi dia makan 3 biji kurma, okey, ataupun 7, saya tak tahu. Okey, dia minum. Kalau tak ada kurma, dia kurma yang fresh. Okey, ada kurma fresh, ada yang dried. So yang dried dia lebih manis, okey. So kalau tak berjumpa yang fresh, dia akan ambil yang dried. Bila tak ada yang dried, dia akan cari air. Okey, dia akan breakfast dengan air. Okey. So either dia minum air ataupun dia makan kurma, dan dia ada yang kata dia pergi solat lepas tu. Alright, apa yang kita buat, kita makan kurma 3 hingga 5 biji. Kita lepas tu kita makan kuih. Lepas tu kita makan nasi sepinggan. Lepas tu kita minum air manis. Okey, air cola, air teh tarik. Okey, air cola dulu. Lepas air cola, carbonated drink. Lepas tu kita makan kuih balik bersama teh tarik. Lepas tu baru kita solat. Okey. Lepas tu kita lupa, kita kena makan buah-buahan. Okey, supaya kita sihat. Kita pun makan buah. Kita tambah lagi. Perut dah buncit. Okey, perut dah full dah stretch. Alright. And then baru kita solat. Dan kita solat dalam keadaan mengantuk, tidak fokus, tidak khusyuk. Okey, that is our problem. Dan masa tu insulin kita yang dah turun cantik, kita naikkan balik. Alright. Macam mana kita nak treat insulin resistance kalau kita buat macam tu? Okay, and then bila dah kita makan over, kita dah overeat, kita dah sembahyang tarawih, kita habis sembahyang tarawih, ada more. Okay, dan more itu pula kita makan kuih-kuih. Makan kuih-kuih, kena pula teh tarik susu pekat manis. Sedap. Memang sedap. Okay, saya pun sama. Okey. Semua orang sama. Okey, dia ada masalah ni. Kita selalu makan. Kita makan dan makan. Kalau kita nak ikut sunnah Nabi, kita makan in moderation. Nabi makan cukup-cukup je, sikit. Dia makan sikit, dia tak makan banyak. Nak kata moderation pun susah. Okey? Sebab dia memang makan tak banyak. Dia tak banyak benda. Okey, dia tak mewah macam kita. Dia tak ada peti sejuk. Dia tak meratah dia tiap kali. Okey, dah lah kita dah makan. Okey, kita dah berbuka dan lepas tu kita makan more. Balik rumah kita makan lagi. Okey, dan bersahur tu jangan cerita. Okey? Bersahur makan nasi. Okey? Okey, now saya bercakap pasal halal. Okey, kita kena makan benda yang halal, tapi kita kena ingat ada surah dalam Al-Baqarah ayat 16 berapa lupa dah. Okey, ada sebut, okey, oh ye people, eat what is lawful and good. Lawful mean halal. Halalan thayyiban. So halalan thayyiban, what is halalan thayyiban? Halal is lawful. Okey, thayyib is good. Okey, yang bagus. Okey, so makanan yang bagus adalah makanan yang tidak diproses. Okey, sekarang kita makan benda yang proses. Okey, kita makan yang benda yang tidak bagus untuk kita. Kurma itu adalah makanan sunnah. Okey, now kita ada diabetes. Adakah makan 5 biji kurma ataupun 7 biji kurma itu bagus untuk kita? Adakah ia thayyib untuk kita? Okey. So kita kena pilih makanan yang thayyib. Okey, yang baik untuk kita. Kalau kita nak makan kurma pun mungkin kita makan sebiji kalau kita ada masalah penyakit kencing manis. Lepas tu minum air segelas and then kita pergi solat. Alright. Jangan kita makan. Okey, itu kita ikut cara Nabi lah kalau nak halal, nak ikut sunnah. Alright. So tapi kita tak nak fokus kita. Some people they said, okey, kalau kita tak makan betul-betul, kalau kita terus pergi sembahyang, kita akan teringat-ingat makanan kita. Okey lah, kita makan sampai kenyang, but eat good food. Okey. Alright, now bila kita kata good food,
kita jangan ambil yang proses. Maksud saya yang tulis low fat apa semua jangan ambil, because dia tak toyib. Okey, bila kita ambil benda yang di low fat kan, okey, di low kan fat dia, okey, dia akan tambah gula, dia akan tambah air. Kualiti dah gone, dah tak ada dah. Okey. And also nasi putih. So saya makan rice, still makan rice walaupun saya ajar orang low carb. So for those who doing low carb, you don't have to eat rice, you can eat corn, lentils and a lot of other stuff. Okay, so ada banyak karbohidrat lain, okay, untuk kita gunakan, bukan saja nasi. So kalau orang yang susah, yang dia suka nasi, okay, makan choose a good rice. Okay, choose brown rice or white rice. Okay, or mix yang white dengan brown. Alright, so dia mix. Okay, dan fiber dia lebih baik. Okay, dia ada magnesium, dia ada zat yang lebih baik, vitamin yang lebih baik. Okay, fiber yang lebih banyak. Okay, so berbanding dengan white rice, okay, dia dah process, dia dah polish. Okay, so all the outer layer that has gone. Okay, dah semua dah layer kat luar tu dah tak ada. Okay, so dah kualiti dia dah kurang. So bila kualiti kurang, dia dah kurang toyib lah ke, kurang toyib. So bila kita nak makan, pilih benda yang toyib, beli benda yang baik. Okay, supaya kita dapat benefit berpuasa tu dengan lebih baik. Okay, benda lain pun sama. Okay, jangan ambil benda makanan yang vegetable seed oil yang ditambah, yang ada hydrogenated oil, susu pekat manis yang ada gula yang sangat banyak. That is not, walaupun dia halal, okay, tapi that is not halalan tayyiban. Dia kata Tuhan kata halal dan tayyib. Okay, halal dan lawful and good. Okay, so makanan yang baik kita kena fikirlah, adakah susu pekat manis tu baik untuk kita? Okey, sekali-sekala mungkin okey, no problem. Okey, jarang-jarang. Okey, so jarang-jarang saya pun ada pakai. Okey, jarang-jarang pakai. Okey, jarang-jarang kita makan kek. Okey, kadang-kadang kita makan kek. Okey, kadang-kadang kita nak meraihkan. So bila kita nak meraya nanti, okey, masa raya makanlah puas-puas. Okey, masa puasa ni kita boleh makan, kita jaga makan betul-betul. Masa raya nanti korang boleh makan puas-puas. Okey, janganlah makan sebulan macam tu. Okey, tapi makanlah yang kita rasa nak meraihkan. Okey, kita nak raihkan, kita makan dengan baik. Okey, supaya kita dapat lebih kita dapat kawal insulin badan kita dengan baik masa bulan puasa. Kita dapat turunkan gula dengan baik. Okey, insulin resistant dah kurang. Jadi kita senang, kita nak kontrol bila kita nak beraya. Okey, jangan raya sekarang, raya kemudian, lepas bulan. Alright, so itu saja pesanan daripada saya. Moga korang boleh mendapat manfaat daripada berpuasa ini. Jumpa lagi next time. Assalamualaikum, bye.